Rasa-rasanya belum pernah dalam sejarah bulan Ramadan disambut seumpama ini. Bukan kita di Singapura saja yang merasakan kesayuannya. Bahkan rata-rata 1.8 bilion umat Islam di dunia turut merasakan pukulan wabak COVID-19 ke atas bulan suci ini. Di saat penduduk Muslim dianjur giat beramal, meningkatkan sedekah jariah dan mengukuhkan tali persaudaraan, tradisi sebegini tidak digalakkan demi mengekang penyebaran virus. Namun ternyata kesan yang paling dirasai ke atas Ramadan di ancaman COVID-19 adalah dari aspek ibadah. Masjid-masjid di Asia Tenggara seperti di Malaysia dan Indonesia rata-rata tidak lagi menerima kunjungan jemaah. Jika biasanya Masjid Istiqlal di Jakarta ini meriah dan padat dengan kegiatan sepanjang malam setiap Ramadan, dibanjiri ribuan jemaah, sekarang masjid terbesar di Asia Tenggara ini sepi. Bahkan ini kali pertama dalam sejarah 42 tahunnya Masjid Negara Indonesia ini menutup pintunya semasa Ramadan. Dalam pelaksanaan ibadah puasa tersebut kita berharap buka puasa bersama ditiadakan, sholat tarawih dilaksanakan di rumah masing-masing, kemudian nuzulul Quran juga akan ditiadakan, begitu juga pelaksanaan tadarus di masjid akan ditiadakan. Pastinya peraturan baru ini memerlukan banyak penyesuaian dalam kalangan 225 juta orang Islam di Indonesia, iaitu negara yang paling ramai penduduk Muslim di dunia. Seperti keluarga 5 beranak Tatan Agustustani yang terpaksa membiasakan solat tarawih di rumah semasa Ramadan ini. Solat dimanapun buat saya tetap harus dijalankannya. Itu yang berat ya, itu ada kerinduan sih sebenarnya. Setiap kali Ramadan itu adalah bukan hanya saat buka puasanya ya itu yang kita rindukan, tetapi saat kita bersama-sama keluarga, tetangga, sahabat yang ketemu di situ di masjid untuk bertarawih bersama. Tidak boleh mengurangi kualitas dan kuantitas ibadah ya. Virus corona ini adalah ujian cobaan. Jadi jangan berkurang, pokoknya tetap kita jalan terus. Mungkin kita berjarak antara satu dengan yang lain sesama warga masyarakat ya kan, tapi kita tidak boleh berjarak dengan Tuhan. Malah justru kita harus lebih dekat dengan Tuhan. Keadaannya berbeza pula di Aceh. Ratusan jemaah membanjiri Masjid Baitur Rahman untuk menunaikan solat tarawih. Bilangan kes jangkitan COVID-19 yang masih rendah di Aceh, iaitu di bawah 10 orang, membolehkan wilayah yang menerapkan undang-undang syariah ini untuk memberi kelonggaran. Namun, para penduduk tetap diingatkan supaya berwaspada. Dengan kita solat berjamaah, mudah-mudahan Allah memberikan kepada seluruh dunia, semoga wabah ini cepat hilang. Karena kita rasa berdoa bersama ini mungkin bisa terhijabah doa kita semua. Suasana menyambut Ramadan turut hambar di Timur Tengah. Di Baitul Maqdis, Masjid Al-Aqsa, masjid ketiga terpenting dalam Islam, masih menutup pintunya kepada para jemaah semasa Ramadan ini. Ini meskipun jumlah jangkitan di kalangan penduduk Palestin dilaporkan masih terkawal, iaitu kurang 400 orang. أجواء رمضان أجواء حزينة، إحنا متعودين على أجواء رمضان نستقبله طبعا من ناحية التسوق أنت شايف عمالها المحلات فاضية وكان الناس دائما بتستعد لرمضان بتكون مليانة في أعداد كبيرة. هذا من ناحية شعائر طبعا إحنا المساجد راح تكون مغلقة وهذا راح تضيع نكهة رمضان. Sekali pandang, jalan-jalan raya di Kahirah yang mempunyai 22 juta penduduk masih sibuk dengan penduduk membeli belah untuk Ramadan. Walaupun seolah-olah penduduk ibu kota Mesir ini tidak patuh pada langkah-langkah pencegahan penularan virus, pemerintahnya tetap memendekkan sejam perintah berkurung pada waktu malam semasa bulan suci ini, yakni dari jam 9 malam hingga 6 pagi. Mesir sudah pun melaporkan lebih 4,000 kes dengan sekitar 300 kematian.
pertimbangan ekonomi mendorong setengah negara untuk melonggarkan peraturan membeli belah semasa Ramadan ini. Di Yaman, sebuah negara yang masih dicengkam peperangan, para penduduknya bebas untuk mendapatkan kelengkapan puasa. Tetapi para peniaga dinasihati mengambil langkah-langkah pencegahan. Sedang jumlah jangkitan COVID-19 di Yaman masih rendah dengan 1 kes saja dilaporkan sejauh ini. Kelonggaran yang serupa tidak dapat diberikan kepada para peniaga kecil-kecilan di Indonesia. Ramai yang hilang mata pencarian dan ketibaan bulan Ramadan juga tidak dapat membantu mereka menambah pendapatan. Seperti Ibu Rastaria yang biasa menjual kuih muih untuk juadah berbuka, beliau kini tidak lagi dapat bergantung kepada sumber rezeki itu. Kalau bulan puasa kan saya jualannya sore. Kan kalau ramai ya, kalau bulan puasa ramai orang jualan takjil. Nah, kalau bulan puasa saya juga jualan itu. Tapi kalau posisi kayak begini saya udah nggak bisa lagi bayanginnya, saya lagi udah bingung. Mempunyai 4 orang anak, Ibu Rastaria merupakan satu-satunya pencari nafkah keluarga. Yang lebih membebankan, salah seorang anaknya mengidap thalassemia dan perlu rawatan perubatan yang berterusan. Ya pokoknya mintanya terbaik aja, kalau nggak ada juga ya di rumah aja. Mengandalkan anak-anak seadanya. Ya mau benar-benar ikat pinggang lah. Tapi saya sih berharap, sangat berharap mudah-mudahan semua ini cepat berlalu ya Kak ya. Sememangnya, pelbagai ujian dari aspek agama, sosial maupun ekonomi yang perlu dihadapi oleh umat Islam semasa bulan Ramadan kali ini. Kesannya juga berbeza-beza mengikut situasi penularan COVID-19 di negara masing-masing. Apa yang nyata dalam bulan suci ini, pengorbanan 24% penduduk dunia yang bergelar Muslim diperlukan demi melawan dan menghapuskan musuh utama kita ini. Bye.